Kerajaan Sarawak pada Rabu bersetuju membiayai RM500 juta ringgit sebagai pinjaman untuk menyediakan peralatan dan kemudahan untuk pusat kanser di wilayah itu. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata peruntukan tersebut adalah tambahan daripada RM1 bilion ringgit yang diluluskan sebelum ini untuk pembinaan pusat tersebut. Jadi kita telah bersetuju dengan kerajaan persekutuan untuk mengeluarkanlah dana satu bidan untuk membangunkan hospital dan kerajaan persekutuan akan membayar balik ada arrangement for them to pay back secara beransur-ansur dalam satu masa jangka masa yang akan ditetapkan dan pihak kerajaan pusat juga meminta supaya bolehkah kerajaan Sarawak membekalkan equipment Bagaimananya untuk apa nama digunakan mengubati uh, pasien kanser dari sudut kata uh, MRI. kata Abang Ju, keputusan kerajaan Sarawak menanggung kos peralatan tersebut adalah untuk kesejahteraan Sarawak bagi memastikan pesakit kanser dari wilayah ini tidak perlu untuk pergi ke luar negeri atau luar negara untuk mendapatkan rawatan. Beliau berkata demikian selepas menghadiri forum bersama Premier Sarawak sempena Majlis Pelancawan Sarawak. Apa yang berlaku ialah uh, uh, pembangunan Kedza Center itu adalah mustahak, adalah penting. Jadi kita telah bersetuju dengan kerjaan persekutuan untuk mengeluarkanlah dana satu uh, bilion untuk membangunkan hospital dan kerjaan persekutuan akan membayar balik ada arrangement ya yeah. untuk for them to pay back uh, secara beransur-ansur dalam satu masa jangka masa uh, yang akan ditetapkan dan uh, pihak kajian pusat juga meminta uh, supaya bolehkah kajian Sarawak membekalkan equipment uh, bagaimana untuk uh, apa digunakan mengubati uh, patient cancer ya, ya. Lah. jadi kita pun bersetujulah di ya, ya. Sarawak maknanya kesan serta itu akan dibayar oleh kerajaan pusat dan ya, ke kerajaan equipment 0.5 maknanya setengah, setengah 0.5 eh. jadinya total 1.5 jadi kita ngada dulu lah kerajaan pusat akan ke bayar untuk building equipment kita tanggung yang minta kita tangguh. Setengah bilion dia berada satu bilion. Tapi kita dulu, Maya. Jadi kita nak bantu rakyat, walaupun penggunanya kita mengadakan dulu, nak hmm. bayar balik. Hmm. Equipmentnya si Maya yang minta kita tangguh. Kita lah. Apa yang berlaku ialah hmm. uh, uh, pembangunan kerja Wow, ini peristiwa yang sangat langka sekali ya. Sekrisis-krisisnya Indonesia itu nggak ada yang namanya pemerintah daerah itu menjadi krediturnya pemerintah pusat. Yang ada di Indonesia sendiri itu setiap daerah memiliki kontribusi wajib ya ke pemerintah pusat. Tapi ini bukan apa memberikan kontribusi tapi lebih kayak kayak simpan pinjam gitu loh <laughs> maksudnya jadi kreditor buat pemerintah pusat gitu ya aduh <laughs> so oh that's unique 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 oke okay, oke okay, oke okay. pak wilayah anda itu bisa tuh mandiri untuk jadi sebuah negara mandiri lanjutkan Pak Cik nak tahu tak, kalau pergi Sabah Sarawak kena ada pasport tau Bukan pasport yang buku merah tu Tapi slip lawatan sosial Slip lawatan sosial ni dia macam risik kecil yang dikeluarkan oleh pegawai immigration Dekat pintu masuk Sabah atau Sarawak Risik ni biasanya digunakan oleh rakyat semenanjung untuk memasuki Sabah atau Sarawak Slip ni hanya sah untuk 90 hari sahaja Melainkan anda nak tinggal di sana selama lebih 3 bulan barulah boleh mohon pasport warna biru tu Tapi biasanya pasport biru ni hanya digunakan oleh pelajar, pekerja atau memang nak tinggal dekat situ. Dah tahu kan sekarang Sarawak kini dianggap sebagai masa depan Malaysia kerana potensi besar dalam projek strategik tenaga dan industri berat kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kerajaan Persekutuan memberi jaminan bahawa Sarawak menjadi fokus utama pembangunan nasional. Dengan lawatan Perdana Menteri ke Kuching, Miri dan Bintulu menyaksikan MOU Global untuk negeri itu. Petros diiktiraf memainkan peranan penting dalam pembangunan minyak dan gas Sarawak dengan kerjasama strategik bersama Petronas diteruskan untuk aktiviti cari gali dan pembangunan gas negara. Komitmen terhadap MA63 dan pengurusan sumber minyak yang adil memastikan manfaat ekonomi terus sampai kepada rakyat Sarawak. Sarawak disasarkan menjadi kuasa tenaga masa depan Malaysia melalui projek hidrogen hijau dan menjadi pintu masuk pelaburan hijau Asia Pasifik daripada Jepun, Korea Selatan dan... Kau pergi tengoklah berita Sarawak hari ini. Isam Lamli. Hari ini kau orang pergi tengok berita Sarawak keluar. Hari ini anak-anak Sarawak dah lihat bahawa Kerajaan pusat berhutang dengan mereka dengan Sarawak. Ini bukan saya cakap main-main. Kalau saya cakap bohong ini, kerajaan saman aku. Kerajaan pusat berhutang dengan kerajaan negeri Sarawak. Siaslah, mari kita kupas. Langkah Kerajaan Negeri Sarawak meminjamkan 1 bilion ringgit kepada Kerajaan Persekutuan membawa mesej politik dan ekonomi yang besar. Dari sudut rasmi, ia digambarkan sebagai kerjasama persekutuan negeri demi kestabilan fiskal negara. Namun dari sudut reality politik, ia menunjukkan kerajaan pusat sedang tertekan dari segi aliran tunai hingga terpaksa bergantung kepada negeri. Ini juga membuktikan Sarawak kini berada dalam kedudukan kewangan yang sangat kukuh hasil tuntutan hak MA63, pendapatan sumber asli dan pengurusan fiskal sendiri. Secara tidak langsung, imbangan kuasa berubah. Negeri bukan lagi sekadar penerima, tetapi pemberi talian hayat kepada pusat. Persoalannya, adakah pinjaman ini benar-benar sementara atau tanda kerajaan pusat gagal mengurus ekonomi? Dan adakah rakyat Sarawak akan melihat pulangan sebenar atau sekadar membantu Putrajaya menutup lubang jangka pendek? Isu ini bukan kecil. Ia simbol siapa sebenarnya lebih kuat hari ini. Putrajaya atau Kucing Nukilan, KC Nasamarahan. Belum sampai tahap kerajaan pusat terpaksa meminjam daripada mana-mana kerajaan negara. Bagaimanapun, Sinis Pemohati jangan terkejut jika satu hari nanti Kerajaan Pusat benar-benar terpaksa menadah tangan kepada negeri-negeri pula jika Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Keuangan gagal mengurus keuangan dengan berhemah dan boros menggunakan perbelanjaan kerajaan kira-kira RM480 bilion bilion setahun. Meluruskan fakta itu jelas pemahati hakikat sebenar ialah kerajaan negeri hanya mendahulukan dana bagi mempercepatkan pelaksanaan projek bukan kerajaan pusat meminjam daripada negeri seperti yang cuba digambarkan yang mana kerajaan pusat tetap berkewajipan membayar semula kos itu. Tempelaknya cubaan mengelirukan rakyat dengan naratif palsu seolah-olah negeri itu penyelamat keuangan negara. Kononnya kerajaan pusat sudah ketan ...dusan dana adalah berniat politik sempit pemerhati berkata demikian mengulas kenyataan Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Openg yang memaklumkan Sarawak bersetuju menyalurkan dana berjumlah 1 bilion ringgit bagi membiayai pembinaan pusat rawatan kengsa bertaraf moden sebagai usaha memperkukuh perkhidmatan negara Inisiatif berkenaan bertujuan meningkatkan akses rawatan kanser yang komprehensif khususnya bagi pesakit dari Sabah dan Sarawak selain mengurangkan kebergantungan kepada rawatan di luar negara.